Subhanahu wa taala semoga dengan yang demikian itu Allah Subhanahu wa taala menjadikan keberadaan kita di rumah Allah Subhanahu wa taala ini sebagai bentuk ibadah kita sebagai bentuk ibadah kita terhadap Allah Subhanahu wa taala dan sebab Allah mengampuni dan merahmati kita amin ya rabbal alamin dan suka untuk saya mengingatkan diri saya dan tuan-tuan sekalian serta puan-puan sekalian untuk kita sama-sama mensyukuri Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah karunia-Nya kita diberi kesempatan untuk hidup sehari lagi dalam kehidupan kita di dalam bulan yang penuh barakah di akhir bulan yang penuh barakah yaitu bulan sya'ban yang dinisbahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menurut hadis riwayat al-Imam Ad-Dailami Rajabu syahrullah Rajab adalah bulannya Allah wa sya'banu syahri dan sya'ban adalah bulanku dan kita akan bertemu dengan suatu bulan yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan wa ramadanu syahru ummati dan Ramadan adalah bulan umatku dan adalah di antara apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan di pengakhiran bulan Sya'ban adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam lalu baginda sallallahu alaihi wasallam berkongsi kepada para sahabat baginda akan keutamaan dan keistimewaan bulan Ramadan agar mereka meraih keberuntungan dan mereka berkejar-kejaran untuk melakukan ketaatan di dalam bulan tersebut maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan di dalam sebuah hadis yang panjang ya ayuhan nas wahai sekalian manusia dan perhatikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak hanya mengajukan mesejnya, nya kepada orang beriman atau orang Islam sahaja tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajukan mesej ini kepada manusia bermaksudnya Ramadan ini bukan sahaja membawa kebaikan kepada orang Islam membawa juga kebaikan kepada orang yang lain juga orang yang non muslim sekalipun maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya ayuhan nas wahai sekalian manusia qad adallakum syahrun azimun mubarak telah menjelang ke atas kamu Suatu bulan yang agung yang penuh keberkatan syahrun fihi lailatul qadar suatu bulan yang pada malamnya mempunyai malam fihi lailatul khairun min alf syahr pada pada bulan itu mempunyai satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan ja'alallahu ta'ala siyamahu faridah Allah menjadikan berpuasa di paginya itu sebagai kewajipan wa qiyam lailihi tatawwa dan uh, menghidupkan malamnya dengan bacaan al-Quran dengan berqiyam lail itu sebagai ibadah sunnah man, uh, man taqarraba fihi bi khaslatin minal khair kana kaman adda faridatan fi ma siwahu barang siapa melakukan satu amalan sunnah di dalam dalam bulan Ramadan Diperhitungkan baginya seolah-olah dia mengerjakan suatu amalan fardu di luar Ramadan Kan? Waman adda fadilatan fihi kana kaman adda sab'ina fadilah dan barang siapa melakukan satu ibadah fardu di dalam bulan Ramadan seumpama seumpama, dia melakukan 70 ibadah fardu di luar Ramadan. Kan? Dan satu ibadah fardu menyamai 70 ibadah sunnah. Maksudnya kalau kita lakukan satu ibadah sunnah di dalam bulan Ramadan, seumpama kita melakukan tujuh ibadah, uh, minta maaf, sekiranya kita melakukan satu ibadah sunnah di dalam bulan Ramadan, seumpama kita melakukan tujuh ibadah sunnah di luar Ramadan. Dan apabila kita melakukan satu ibadah fardu di dalam bulan Ramadan, dikalikan tujuh puluh di luar Ramadan. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala sangat dermawan dan Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan ida dan Rasulullah sallallahu sebut ida jaa Ramadan apabila datang Ramadan nada munadin akan ada seorang penyeru yang akan menyeru hai akan menyeru ya ya muqbilal khair aqbil wahai orang yang menginginkan kebaikan sini datang kemari Waya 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 baghiya syarri aqsir wahai orang yang inginkan keburukan berhenti daripada melakukan keburukan. Dan Rasulullah SAW mengatakan idza jaa ramadan futihat abwaabul jannah jika datang bulan Ramadan dibukakan pintu-pintu syurga wa ghuliqat abwaabun nar dan ditutupkan pintu-pintu neraka. Maka apabila kita renung sejenak Buat apa Allah buka pintu syurga Buat apa Allah tutup pintu neraka Kalau belum lagi ada orang yang nak masuk ke syurga Ataupun neraka sekalipun Allah Subhanahu Wa Taala tidak lakukan benda sia-sia. Namun Allah Subhanahu Wa Taala membukakan pintu syurga sebagai peluang untuk kita lakukan banyak ketaatan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tutupi pintu neraka sebagai mencegah dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita bantuan kerohanian dari terjerumus dalam melakukan kemaksiatan. Dan begitulah Allah Subhanahu Wa Taala sangat dermawan dan bulan Ramadhan ini seperti kita katakan tadi mempunyai banyak kebaikan. Bukan sahaja kebaikan kerohanian, bukan sahaja kebaikan jasad, bukan sahaja kebaikan pada akal fikiran, malah kebaikan bagi alam sekalipun. Macam mana Ramadhan membawa kebaikan bagi alam? Kerana Ramadan menyedarkan kita bahawa alam ini sangat terkait rapat dengan ibadah kita. Tanpa pergerakan alam, macam mana kita nak berpuasa? Kalau tak ada fajar yang akan bersinar menandakan waktu subuh. Kalau tak ada matahari yang terbenam menandakan waktu maghrib. Macam mana kita nak puasa? Macam mana kita nak berbuka puasa? Maka ibadah berpuasa tu memberitahu kita manusia dengan alam ni mempunyai kaitan rapat. Kalau tak ada binatang ternakan, kita nak buka dengan apa? Kalau tak ada sayur-sayuran, tak ada buah-buahan, nak berbuka dengan apa? Kalau tak ada beras, nak berbuka dengan apa? Maka Ramadan ini memberitahu kita bahawa alam dengan manusia ini sangat terkait rapat. Maka manusia sangat berperanan untuk menjaga alam ini. Sepatutnya menjadi orang Islam yang berpuasa, kita patut mempunyai kesedaran keluar daripada Ramadan fikir, macam mana aku nak jaga alam ini? Macam mana aku nak kurangkan perbelanjaan benda yang tak perlu? Sebab apa? Kita beli-beli baju, kan setiap raya nak kena beli baju. Habis baju yang lama apa jadi? Buang. Buang apa yang akan terjadi? Dihantar di tempat pembakaran. Bila baju tu dibakar, kan sebab kalau bertimbun-timbun baju pun tak ada tempat. Maka kadang-kadang dibakar. Kalau dibakar apa jadi? Keluar asap. Kalau asap apa jadi? Makin panas udara. Satu yang kita jadi orang Islam fikir, apa yang aku perlu, aku beli. Apa yang aku tak perlu, aku kurangkan daripada makanan, daripada pakaian, daripada perkakas rumah, daripada alat-alat elektronik sekalipun. Sepatutnya Ramadan mengubah kita sebab Ramadan lebih dia punya pengertian tu lebih mendalam daripada sekadar uh, menahan lapar dan dahaga. Kalau kita memahami sebenar-benar erti Ramadan Maka semoga Allah Subhanahu SWT memberi kita kefahaman Kefahaman tentang bulan Ramadan Bahkan memberi kita kefahaman itu sebelum Ramadan datang sekalipun Supaya bila Ramadan datang kita lebih kita lebih peka dan kita lebih tidak leka sambung pembacaan buku peringatan tentang umur insan yang di sini menyatakan tentang fasa-fasa umur ataupun peringkat kehidupan yang manusia akan melaluinya kita sedang membincangkan peringkat umur keempat membincangkan tentang umur manusia itu dibangkitkan oleh Allah taala setelah mana dia dimatikan maka dia akan dibangkitkan dengan tiupan sangkakala dan Allah akan menyeru sekalian manusia dan ciptaan-ciptaan untuk berkumpul di suatu padang yang dipanggil sebagai padang pengumpul ataupun yang lebih dikenali sebagai padang mahsyar. Maka kita telah bincangkan bagaimana keadaan manusia berbeza-beza, ada yang pergi ke padang mahsyar tu dalam keadaan berjalan, ada yang pergi ke padang mahsyar tu dalam keadaan uh, mengenderai kenderaan, iaitu kenderaan amal kebaikan dia. Ada yang pergi ke padang mahsyar di ditunggangi. Maksudnya manusia tu ditunggangi Ditunggangi apa? Ditunggangi amal buruk dia. Yang mana setiap amal baik dan amal buruk tu akan dirupakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk rupa yang zahir. Kalau amal baik akan dirupa bentukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam rupa bentuk yang cantik-cantik, yang harum wanginya, yang boleh dilihat oleh mata dan dihidu oleh hidung. Dan apabila amal buruk tu adalah buruk, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan rupa bentukkan dia dalam rupa yang buruk-buruk yang yang mana Rupa itu ataupun amal buruk itu perlulah digendong oleh orang yang melakukannya dan amal buruk itu mempunyai bauan yang sangat busuk lalu orang itu perlu menggendong amal buruknya maka di sini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dan sini ada sebuah sebuah, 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 sebuah riwayat juga disebutkan. Disebutkan bahawa keadaan orang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wataala itu berbeza-beza, kan? berbeza-beza keadaan orang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wataala. Dikatakan di sini, Yohsharu Rasulullah SAW bersabda, Nasu fi Sa'idin wa Wahidin. Yusmi'uhumul da'i wa yanfuduhumul basar. Manusia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam suatu nafas terdengar oleh mereka seruannya dan terbentang kepada mereka pemandangannya kalau kita fikir macam mana Allah nak bangkitkan dan nak kumpulkan seawal-awal ciptaan Nabi Adam dan seakhir-akhir manusia ataupun ciptaan yang dimatikan oleh Allah Subhanahuwataala macam mana tak tergambar maka Allah Subhanahuwataala akan meluaskan lapangan itu sehingga lapangan itu boleh dimuat oleh semua orang kan itulah keadaan hari kiamat Sesudah semua makhluk terkumpul di tempat itu tidak kira jin, manusia, syaitan Binatang dari segala jenisnya termasuk yang jinak dan yang buas Maka ketika itu turunlah sekalian malaikat alihimussalam Dengan perintah Allah Ta'ala Lalu malaikat itu mengepung semua makhluk yang ada di situ Dan mengaturkan mereka berbaris-baris satu di belakang yang lain Pada hari itu tiada seorang yang jahat atau yang zalim dapat meloloskan diri dari situ Kerana tidak ada jalan keluar ke mana pun Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bi sultan wahai kumpulan jin dan manusia jika kamu sanggup melintasi penjuru langit dan bumi lintasilah kamu tiada dapat melintasinya melainkan dengan kekuasaan ha? maka kita berada di muka surat 103, di sini topik tentang golongan ahli mahsyar. Di dalam sebuah hadis tersebut bahawasanya manusia dibangkitkan di dalam tiga golongan. Suatu golongan menunggang kenderaan, suatu golongan lagi berjalan kaki dan golongan yang terakhir berjalan di atas kepalanya sendiri. Ia ini berjalan di atas mukanya sendiri. Maka seorang sahabat mendengar Rasulullah SAW mengatakan bahawa orang kafir itu akan dibangkitkan dalam keadaan dia itu berjalan dengan mukanya sahabat ini bertanya kepada Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah kaifa yuhsyarun nasu ala wujuhim macam mana macam mana boleh seseorang itu berjalan atas muka dia tak tergambar kan seseorang itu jalan di, de, dengan muka dia orang jalan dengan kaki itu fahamlah lumrah kita biasa nampak orang berjalan dengan tangan pernah nampak ada orang berjalan dengan tangan. Dia buat handstand kan. Dia angkat kaki dia ke atas, tangan dia di bawah dan dia cuba jalan dengan tangan. Biasa kita nampak orang-orang yang melatih diri jalan dengan tangan boleh lakukan itu. Tapi orang berjalan dengan muka, pernah tak kita nampak seumur hidup kita orang berjalan dengan muka? Belum lagi pernah nampak. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan innal ladzi amsyahum ala arjulihim qadir ala an yumsihahum ala wujuhihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Tuhan yang menciptakan manusia berjalan dengan kaki adalah Tuhan yang sama yang maha mampu untuk membuat manusia berjalan dengan muka ha maka itu bukan sesuatu benda yang mustahil di akhirat kelak nanti kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata lagi Sesungguhnya Tuhan yang menjadikan manusia berjalan dengan kaki berkuasa untuk menjadikan mereka berjalan dengan kepala. Ha, inilah uh, inilah apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam di dalam ayat Al-Quran apabila Allah Subhanahu wa taala mengatakan alladziina yuhsyaruna 'ala wujuhihim ila jahannam aulaika syarrum makanaw wa adallu sabila kan dan Allah Subhanahu wa taala berfirman wa nahsyuruhum yaumal qiyamati ala wujuhihim umya dan kami akan bangkitkan mereka di hari kiamat nanti di atas muka mereka dalam keadaan mereka itu buta kan ha, maka Allah Subhanahu wa taala sangat mampu untuk membuat seseorang itu berjalan di atas muka dia. Ia seperti mana kalau kita berjalan dengan kaki kita, kaki kita ini melindungi tapak kita daripada tercucuk duri, daripada tercocok kayu, terkena batu yang kasar, maka orang yang jalan dengan muka pun, muka dia yang akan terkena segala benda yang menyakitkan itu. Muka dia yang akan terkena batu-bata dulu. Muka dia yang akan terkena kotor-kotoran dulu. Muka dia yang terkena duri-duri dulu di hari kiamat kelak. Semoga Allah Subhanahu melindungi kita semuanya. Amin ya rabbal alamin adalah diriwayatkan daripada sahabat Muaz bin Jabal radhiyallahu taala anhu sebuah hadis beliau berkata saya bertanya wahai Rasulullah apakah gerangan maksud firman Allah yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja apa maksud firman Allah bila Allah Subhanahu wa taala berfirman pada hari ditiup sangka kala maka kamu datang berbondong-bondong maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab wahai Muaz Sebenarnya engkau telah bertanya tentang sesuatu perkara yang sangat besar, yang sangat agung, yang sangat serius. Lalu berlinanglah air mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantaran menangis. Kemudian baginda berkata, ada seramai sepuluh puak dari umatku yang dibangkitkan sendiri-sendiri. Mereka ini telah dipisahkan Allah dari kumpulan kaum muslimin yang lain dan ditukar rupa-rupa mereka itu. Ada yang dirupakan seperti monyet, ada yang serupa babi, ada yang terlungkup kaki ke atas dan mereka diseret atas muka mereka. Ada yang terpotong tangan dan kaki atau terbelah mukanya. Ada yang buta. Ada yang buta. Sering tersungkur, ada yang tuli, bisu, tidak berakal Ada yang mengunyah-ngunyah lidah sendiri yang menjelir hingga ke dada Lalu mengalirlah nanah-nanah dari mulut masing-masing Laksana air liur yang meleleh berbau busuk Semua orang yang di situ merasa jijik kepadanya Ada yang terpotong-potong tangan dan kaki Ada yang disalib di atas palang-palang api Ada yang baunya lebih busuk dari bangkai Ada yang dipakaikan jubah-jubah yang dicelup dari minyak tar. Adapun yang berupa monyet maka dia ialah orang yang membuat fitnah antara manusia. Orang yang berupa babi ialah orang yang memakan haram dan merampas hak orang lain. Orang yang terlungkup kepala ke bawah dan kaki ke atas ialah orang yang memakan riba. Orang yang buta ialah orang yang berlaku zalim di dalam hukum Orang yang tuli bisu ialah orang yang ujub dengan amalannya Orang yang mengunyah-ngunyah lidah itu ialah Para ulama dan para hakim yang kata bicaranya menyalahi perbuatannya Orang yang kodong kaki tangan ialah orang yang sentiasa menyakiti jiran tetangganya Orang yang tersalib di atas palang-palang api ialah orang yang mengampu pemerintah Orang yang baunya lebih busuk daripada bangkai ialah orang yang menurutkan hawa nafsu Bersenang-lenang dengan kesyahwatan dan kelazatannya Sehingga mereka menahan hak Allah Tidak menzakat dan mensedekahkan harta kekayaannya Orang yang memakai baju panjang ialah orang yang takabur Suka bermegah diri dan mengangkat diri demikian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipetik daripada kitab at-tazkirah dari riwayat al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu taala Demikianlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan tentang keadaan manusia yang berbeza-beza. Ada yang berupa monyet, ada yang berupa khinzir, ada yang mengunyah lidahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada segala Uh, pendedahan yang mengaibkan seseorang di akhirat kelak. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yuhsyarun <tutup> nasu ala ardin bayda afra ka kursin naqi laisa fiha alamun li ahad. Manusia akan dibangkitkan di bumi yang kering kuntang laksana sepotong roti yang bersih, tiada bertanda padanya sesuatu tempat khas untuk seseorang ya dan demikianlah ya pembicaraan kita tentang keadaan seseorang itu dibangkitkan dan berbeza-beza keadaan manusia dan seperti mana kita selalu nyatakan hari ini kita mendengarkan mendengarkan pemberitahuan pemberitahuan ini kemudian di akhirat kelak ataupun mungkin esok lusa kita akan bertemu dengannya Itulah firman Allah Subhanahu wa taala dan apabila kita bertemu dengan hari itu tiada sesuatu pun akan tersembunyi daripada ilmu Allah kerana Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang Maha Mengetahui dan pada minggu lepas kita telah nyatakan Allah telah menugaskan malaikat-malaikatnya untuk mencatatkan segala perkara dan tidak cukup malaikat itu mencatatkan anggota tubuh kita akan menjadi saksi atas diri kita. Tidak cukup anggota tubuh kita menjadi saksi atas diri kita, teman taulan kita serta rasul-rasul yang dihantarkan kepada kita akan menjadi saksi ke atas kita. Sesuai firman Allah Subhanahu Wa Taala, ladina ursila ilaihim wa lanasalanal mursalin sudah tentu kami akan bertanya kepada umat yang diutuskan rasul-rasul kepada mereka dan kami akan menanyakan juga sekalian rasul-rasul itu eh hey, rasul-rasul betul tak engkau dah sampaikan ini dan itu kepada umat kau eh hey, umat-umat kepada rasul-rasul betul tak rasul-rasul kau dah sampaikan betul tak kau dah pernah dengar Allah Subhanahu Wa Taala akan akan bertanya. Semua pihak Allah Subhanahu Wa Taala akan bertanya sehingga kan tiada pihak yang akan akan terzalimi. Maka apabila di dunia ini mungkin kalau kita nampak perbicaraan di mahkamah, mungkin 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 akan berlaku tidak keadilan ataupun terlepas pandang daripada hakim. Tapi di mahkamah Allah macam mana Allah nak terlepas pandang? Itulah hari yang mana Allah Subhanahu Wataala akan berujar, Allah akan Allah akan uh, mengumumkan kepada halayak ramai. Lima nil mulkul yaum. Hei sekalian manusia, lima nil mulkul yaum. Wahai orang-orang yang berkuasa di dunia, lima nil mulkul yaum. Siapa yang punya kebendaharaan pada hari ini? Siapa punya? Siapa yang punya kerajaan pada hari ini? Semua orang akan terdiam. Semua orang akan terdiam. Hari itu pada hari kiamat pun kalau Allah Subhanahu kalau orang tu berucap, bercakap pun dia tak berani nak cakap kuat-kuat. Semua berbisik-bisik. Illa hamsa kan? Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Limanil mulkul yawm?" Semua diam, tak ada orang jawab. Allah yang akan jawab. Lillahil wahidil qahar. Hari inilah hari kerajaan kepunyaan Tuhan yang wahid. Yang Esa yang satu, tiada Tuhan selainnya. Al-Qahar maha berkuasa ha maha berkemampuan maha memiliki segala sesuatu maha mengalahkan sesuatu la zulmal yaum kalau dekat dunia mungkin penghitungan ha Pe, uh, terjatuhnya sebuah hukuman tu mungkin akan berlaku kezaliman tapi pada hari ini la zulmal yaum tak ada kezaliman yang akan berlaku kalau engkau buat jahat memang engkau akan dihukumi kalau engkau yang buat baik memang engkau akan diganjari. Limanil mulkul yawm lillahil qahar. La dhilmal yawm Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala sambung di dalam surah Al Araf yang kita bacakan tadi, Allah akan bertanya kepada setiap rasul perihal umatnya dan akan bertanya kepada setiap umat perihal rasulnya. Falanaqussanna 'alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Semua orang dah beri penyaksian masing-masing. Bukan penyaksian itu sebab Allah tak tahu. Bahkan penyaksian itu supaya tak ada orang boleh terlepas ah ha, daripada apa yang dia lakukan. Maka manusia masing-masing dah nyai saksi ke atas diri mereka masing-masing ataupun kepada teman taulan mereka masing-masing atau kenalan mereka. Lantas Allah yang akan lebih beritahu lagi, yang lebih detail lagi. Falanaqussanna alaihim biilm Wa ma kunna ghaibin dan tidak kita akan menceritakan satu persatu kepada manusia apa yang mereka lakukan. Wa ma kunna ghaibin dan kami iaitu Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah lalai, tidak tidak pernah lalai, tidak pernah leka, tidak pernah tidak hadir. Setiap apa yang kita lakukan di khalayak ramai ataupun saat bersendirian Allah ada di situ. Wa ma kunna ghaibin Allah hadir, Allah saksi, Allah dengar, Allah tahu segala sesuatu dan Allah akan ceritakan balik kepada kita. Fala naqussanna 'alaihim bi'ilm. Wa ma kunna gha'ibin. Allah tak pernah tidak hadir. Sentiasa hadir, hanya insa manusianya, hanya manusia yang terleka terlalai daripada pengawasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Kisah-kisah ini adalah supaya kita ini sentiasa beringat akan Allah Subhanahu Wa Taala mengawasi kita, Allah Subhanahu Wa Taala memerhatikan kita dan sentiasa supaya kita beringat bahawa kita akan menghadapi segala ini di suatu hari kelak dan untuk kita bersiap siaga dan kita menyediakan diri kita dengan apa yang patut daripada amal ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena inilah Sesuatu yang bukan sahaja merisaukan diri kita bahkan sebelum kita dilahirkan ia adalah sesuatu yang merisaukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah membaca ayat-ayat tentang ha, tentang umat Nabi Isa, tentang umat Nabi Ibrahim, berlinangan air mata mengenal umatnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis maka turun Sayyidina Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perintah Allah untuk Jibril itu bertanya kepada Rasulullah wahai Rasulullah apa yang membuat engkau menangis sedangkan Allah tahu Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan aku membaca ayat ini tentang Nabi Isa mengatakan tentang umatnya dan aku membaca ayat itu tentang Nabi Ibrahim berkata tentang umatnya maka aku mengenang umatku maka jibril pun ber, e, membawa pengkhabaran itu kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Rasulullah inna sanurdika fi ummatik wahai Rasulullah Jangan terlalu merisaukan umatmu. Kita akan membuat engkau reda perihal umatmu. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu memberi syafaat kepada ahli kabairi min ummati syafaati li ahli al-kabaili min ummati syafaatku tolongku doaku adalah untuk orang yang melakukan dosa-dosa besar daripada kalangan umatku sebab itulah kita perlu mengenang ha, syafaat Rasulullah jasa budi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jadikan hubungan dan ikatan baik kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bekalan kita di akhirat kelak sebagai bekalan kita di akhirat kelak kerana ketika mana setiap nabi itu akan mengatakan diriku diriku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan mengatakan aku inilah ini hari yang aku tunggu-tunggu untuk syafaatkan orang. Maka sebab itu perkuatkan hubungan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melakukan segala sunnah-sunnah dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap diri kita, terhadap isteri kita, terhadap ibu bapa kita, terhadap anak kita, keluarga kita, terhadap teman teman kita terhadap umat Rasulullah SAW melakukan lakukan peranan kita semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita penyejuk mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang melayakkan kita untuk mendapat syafaatnya amin ya rabbal alamin سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين